na lang. Ika! Yata sayang ka maandi. Nukakani ka, mula parta pera le. Hara po diye wala ka karan na karun na le. Pakal yan ang kanya tata to na le. Nga na kandig na. Ha, wari min natang po na to ni chi. Natapo na damo ati ngasay ka no kiyo. Yata, wala di jara. Yara mo chur chur wala kanda po. Apa mo ka, nga na tira tapo ka utik. Atar ki chur ko no le ka na ni. Mana semarang kengen? Nya orang ini nolai, itu mana semarang kalau nya malu main dicu. Mana kepala lu korcet dia boleh? Jadi nak kepala kamu itu? Anak baru tu baru pergi nonton ni le. Alangkah panjang tu pergi pergi kalau nak pergi kucu. Alangkah pergi tamu sekali, mana arah itu pergi pergi. Nya pergi itu ni lepas tu pergi kita lo. Oh, Tak boleh jadi. Pini orang kahwin kau tu sorang nak. Aku cule. Ini sorang nak orang. Yang nak jadi orang turun dengan orang. Ela orang khati kundar kau mula. Injil dan cule kau ini kau bensa. Kau pun dengan liwan jadi orang tu berkorat dan dengan jadi orang tu. Ni cipu otak tanah kau lu. Aku yang aje jitu. Nanti semua guru lihat dahulu. Konca sahih. Apa ni ada taras abawan anak ke? Aku terbaru point dengan cipu nak orang point dengan jenis suap kanak kanak. Nuri anda musang aja dengan Mumbai. Jangan point itu noika. Alang itu kelangan tenir ni. Yang itu lalu parah, mereka mengalir nyeru kucam parah. Mengalir parah itu lalu cundu parah. Hello, ya tanda peri. Jadi peri Saira. Naik kota. Yang mana pinnya bayar atau? Cukup cukup parah ni. Dua bulan bayar dale. Kau curi pun agak dekat ni. Nampi no ini dapat bayar bayar ni tu. Naik kota. Pinneka, apa ni dia mudi akan tercop biji terkalah rute kya, cop kau kan terkalah mudi to. Ya tak, anda mudi kalah rute sahaja, nanti ada pernah ambil biji kalah rute to, yang mana kau nak? Kalah rute kau kan kan yang mak kristian, asyik kalah rute anda lika, hari kita kan, demi pe outingan pe rindu lukut terkali, hari pun yang mudi kalah rute ngokre. Pinau, ral kahatan ada, pola kahatan sabab ni cile, agak kari le, jadi sabab. Apa? Atau korup pun naik je lah tu, orang lain.
ആ ടെസ്റ്റില്ലേ കാർഡ് അതൊന്ന് കൊണ്ടിട്ട് നമുക്ക് നോക്കി നോക്കാം. അതിന് നോക്കാനുണ്ടല്ലോ സായി, അത് ശരി തന്നെയാണ്. ഈ വെളുത്തുന്ന പഴുക്കല്ലേ, അല്ലോ ഇങ്ങോട്ട് പറഞ്ഞു കൂടുങ്ങി. അങ്ങനത്തെ രോഗം ഒന്നല്ല ഈ ഗർഭം എന്ന് പറയുന്നത്. ഇക്കങ്ങനെ തന്നെ അതങ്ങോട്ട് നമ്മൾ പറയാം. പോകാം അങ്ങോട്ട്.